Karena Nabi sebut dengan sabdanya qala Rasul al farqu bainal muslim wal kafir tarikus salat. Yang membezakan seorang Islam dengan kafir tinggal sembahyang. Orang tanya saya, Dato' Ustaz, kalau saya dapat tali arwah mak saya boleh tak? Itu soalan tadi tu. Saya jawab senang je. Nak buat itu boleh. Apa salah nak buat? Cakap tadi lah, kena buat benda baik. Nak baca Quran, baca Yasir, nak hadiah pahala. Baik atau tak baik? Baik. Sampai tak? Itu kena cek. Itu kena cek. Cek apa Ustaz? Mak ayah itu ada tak akaun akhirat? Ada tak akaun? Akaun. Akaun akhirat. Bukan akaun dunia. Akaun dunia untuk apa? Akaun dunia untuk simpan duit. Tuan-tuan bekerja makan gaji. Hari ini dia tak bayar cash. Gaji bayar mana? Masuk akaun. Kena buka akaun. Kalau tak buka akaun, dapat gaji? Tak dapat. Sama akhirat. Kita kena buka akaun akhirat buat dia dapat pahala. Akaun dunia simpan duit, akaun akhirat simpan pahala. Dia buka akaun tak? Mak kita, ayah kita ada buka akaun tak? Apa akaun Ustaz? Akaun tu sembahyang dia. Nombor dia 24434. 2 subuh, 4 zuhur, 4 asar, 3 maghrib, 4 isyak. Itu dua akaun dia 24434. Orang sembahyang dia buka akaun. Tuan-tuan dah buka akaun. Tuan-tuan dah buka akaun dalam malam ni datang dengan ceramah ada pahala tak? Masuk akaun tuan. Tuan-tuan ada akaun. Besok tuan-tuan mati, akaun masih ada. Anak-anak buat tahlil, hadiahkan. Masuk tak? Tiba-tiba mak tak pernah sembahyang seumur hidup. Ada akaun tak? Habis Nabi pahala sampai tak? Macam mana akaun tak ada? Itu soalan tadi. Maknanya anak-anak boleh bantu mak ayah kalau akaun dia ada. Kalau akaun dia tak ada, buat apa? Sebab sembahyang tu. Sembahyang itulah. Kata Nabi sebut dengan sabdanya qala Rasul al-farqu bainal muslim wal kafir tarikus salat. Yang membezakan seorang Islam dengan orang kafir tinggal sembahyang. Tu Nabi kata, bukan saya kata, bukan saya mentafsirkan orang, tidak. Tu hadis sahih dengan sanad yang sahih. Al-farqu bainal muslim wal kafir tarikus salat. Nabi kata yang membezakan seorang Islam dengan kafir tinggal sembahyang. Tuan-tuan sembahyang, tuan-tuan Islam. Tak sembahyang? Siapa dia? Takut sebut. Tak mau sebut. Ini Nabi kata, bukan saya kata. Allah. Takut apa? Al-farqu bainal muslim wal kafir tarikus salat. Yang membezakan Islam dengan kafir tinggal sembahyang. Siapa sembahyang dia Islam. Tak sembahyang dia? Dia kafir. Cakap le, takut nak sebut. Tapi kafir apa? Sebab ulama kata kafir ada dua. Dia yang pertama, kalau orang dalam Islam, dia kafir fasik. Nama dia kafir fasik. Kata orang pernah tanya saya, Ustaz, kalau orang tak sembahyang kafir, habis dia bertanam di kubur orang Islam. Saya kata dia kafir fasik bukan kafir fujur. Yang kedua, kafir yang tak terima agama Islam, itu namanya kafir fujur ataupun kafir fajir. Allah sebut dalam surah Nuh. Balik rujuk surah Nuh, Allah kata apa? In tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Ada kafir fajir. Kafir fajir, kafir tak terima Islam. Yang kedua, kafir dalam Islam. Tapi dia Islam, cuma tak sembahyang. Maka dia kafir fasik. Maka kedua-dua kafir ini, kata ulama, apa kebaikan dia buat, Allah tak terima. Habis. Itu dia cakap tadi. Orang Islam tak sembahyang, dia kafir fasik. Dia sedekah lah macam mana pun, dia haji lah, puasa macam mana pun, pahala tak ada. Sebab akaun dia tak ada. Sama lah orang kafir. Orang kafir dia buat masjid, orang dengar orang Islam buat masjid, dia bagi derma 10,000. Ada pahala tak? Ada pahala tak? Tak ada. Hari ni orang kafir banyak buat baik tuan. Orang kafir hari ni kalah kita. Dia dengar orang buat masjid, kata-kata 1,000, dia bagi 10,000 buat masjid.
Baru-baru ni imam di Kedah pening kepala. Imam di Kedah pening kepala, telefon saya. Ustaz ada soalan, apa dia? Nak tanya soalan, soalan apa? Ni Cina hantar nombor siapa untuk buat korban. Boleh terima tak? Di Kedah Cina hantar siapa lembu imam, ini lembu angkat buat korban. Imam pening kepala. Di telefon saya, boleh terima tak Ustaz? Saya kata lah, bukanlah buat curi, orang bagi. Habis macam mana niat esok ni? Ini adalah lembu korban si Acong. Kalau itu lah. Saya tak payah niat korban, mana boleh buat korban. Dia, awak sebelah makan lah lembu tu. Terus bagi dia tak ada pahala. Walaupun suruh buat korban, tak payah buat korban. Sebelah sebelum raya pun tak apa, makan. Mana bagi dia pahala, tak ada. Jadi kesimpulannya, soalan tadi, kalau orang tu buat baik, dia semayang, insyaAllah. Kalau tak semayang, ekor tak ada. Anak boleh tolong? Tak boleh. Dia boleh akharat dia suruh. Anak tak tolong. Allah subhanahu firmannya, yawma la yanfa'u ma'lum wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Anak-anak tak ada tolong kita. Harta tak ada tolong kita. Melainkan orang-orang yang datang menghadap Allah dengan hati yang selamat sejahtera. Kena ibadat yang banyak macam tuan-tuan insyaAllah. Wallahu'ala. Boleh faham? Terzahara anak sangat dah. Itu saya kadang-kadang tuan-tuan. Dia kata apa? Saya kata. Orang yang tak semayang. Bukan dia tak tahu mana itu wajib. Tapi sengaja tak semayang. Orang yang sengaja tak semayang berarti dia sengaja pilih jalan untuk masuk neraka. Namanya sengaja pilih jalan nak, dia nak masuk neraka. Ni. Dia satu semayang miss, Allah sebut dalam Quran. Fawailun lil musallin alladzina hum an solat. Dia tak tahu solawat, solat. Neraka wail bagi orang-orang yang semayang. Semayang. Maksud neraka wail pasal apa? Alladzina hum an mengenai solat. Dia tak tahu solawat. Mengenai satu semayang, dia tinggal. Habis, habis. Lepas tu saya kata semayang bukan macam matematik. Ya. Yeah. Walaupun awalnya kita diperintah 50 waktu sehari semalam. Tapi dikurangkan tinggal 5. Tapi Nabi kata, qala Rasul, khamsun fil amal wa khamsina fil ajr. 5 pada perbuatan. Kalau tuan-tuan buat 5 waktu, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, pahala yang tuan-tuan dapat, seolah-olah tuan-tuan mengerjakan semayang 50 waktu sehari semalam. Pahala yang kita dapat, 50. Buat 5 dapat 20, buat 4 dapat 40. Oh no, dia bukan macam matematik. Matematik 5 tolak 1 4. Semayang 5 tolak 1 kosong, habis. Lepas tu semayang, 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 semayang. Tolonglah pentingkan semayang. Buat elok-elok, pastikan semayang sah, pastikan Allah terima. Baru sempurna ibadat yang lain. Tak sempurna semayang kita, tak cukup semayang kita, tak terima semayang kita, habis. Habis yang lain. Habis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.